dekat salah sebuah sekolah international school dekat Kuala Lumpur. Besar juga sekolah ni, sekolah antarabangsa. Tadi Mr. Jason tu lecturer ke? Ke cikgu? Itu operation. Operation bahagian elektrik lah. Okay, jadi untuk maintenance operation lah. Maintenance semua. Oh, semua lah. Ke manager lah. Okay, jadi manager international school ni, Mr. Jason contact kita. Terima kasih bang. Jadi bagi tahu dah trip. Berapa lama trip ni bang? Ada 2 bulan. 2 bulan. Tak tekan kita hari-hari lah pandang-pandang saja. Tapi bila ada panggil orang lain kan, wireman lain panggil kan. Jadi kita berhasil. Ada dia message bagi tahu. Video ni untuk Mr. Jason. Jadi dah panggil wireman lain pun tetap dekat tak selesai masalah. Dan masalah ni daripada abang Jupri bagi tahu pukul 6 pagi. Pukul 6 saja kan? 6.7 lah. 6.7 pagi saja. Cikgu masuk time tu kan? Masuk kelas kan? Okey, jadi biasanya saya tak check apa lagi. Biasanya kalau pukul 6.7 pagi ni Mr. Jason dan masa tu tetap, dia tetap masa tu. Masuk pukul 6, pukul 7 dia jadi. Pukul 6, pukul 7 dia jadi. Dan kemungkinan dari pengalaman saya, mungkin ada equipment. Ada equipment yang digunakan bermasalah. Jadi sini banyak kelas. Berapa kelas ni bang? Banyak kelas eh? 8 kelas. Blok B ada 8 kelas. Mungkin ada equipment yang digunakan oleh guru yang mengalami masalah, kerosakan. Jadi bila guna equipment tu, dia akan trip. Tapi Abang Jupi pun maintenance dekat sini. Tak jumpa eh? Cikgu tak mengaku. Cikgu tak mengaku. Jadi takpelah, dia cuba cari trace. Dan sini ni pun abang tukar hari. Ya, itu awal-awal guna ni. Lepas itu tukar. Okey. Ada orang tukar ini, orang lain tukar ini. Okay. Orang lain tukar. Banyak tukar lah. Maksudnya dah panggil wireman ramai lah. Sekarang baru panggil kita juga. Okey, macam sini. Sekarang tak boleh bang. Ni baru tukar kan? 0.3 tak boleh pakai. Bila pakai ni 0.3 zoom. Bila pakai 0.3, nanti ada problem dia lambat mau tendang. Dia ambil masa mau tendang. Jadi ini masih bertukar dulu 0.03. Baru sedang nak trace. Kita dah buat spare kan? Okey, kita tukar dulu. Lepas tu kita trace satu-satu pakai extraction test. Lepih? Ha? Lepih? Besar ke kecil? Kaman? Ya? Ya. Besar ke kecil? Lebih sederhana ya. Kita dah buka. Kita dah buka semua. Kita akan gantikan dengan 0.03. Clear? Okay. Stop. Abang Jupri dah on aircon seorang? Aircon lampu sudah on dah? Lepas on aircon, tunggu 10 minit eh. Lepas 10 minit, buat tu kesan dia. Kalau lepas 10 minit, dia tak trip. Bermaksud, bukan internal wiring punya hal. Mungkin ada equipment bawa dari luar, pasang dekat sini. Macam itulah. Apa kita check dulu eh. Check dulu. Okey, kita dah pasang semuanya. Tak payah ketat-ketat sangat, nanti dah buka balik. Kita just janji dia masuk, okey lah. Janji masuk, touching, dia kuat, sudah. Alright. Trip. Nampak tadi tu? Ada shot bang eh. Ambil test pen. Nampak dia kat blue ke yellow tadi? Kat pasal ni, tak nampak eh. Ha? Mungkin yang kat bahagian blue. Okay, ketat. Semua ketat, tak ada masalah. Ada P blue. Ya, nampak. Yellow ada api. Ada api eh. Sekali lagi. Fokuskan dekat sini.
Yep. Bismillah. Sekali lagi, ready? Okay. Abang punya wiring ni memang ada masalah. Abang tengok sini, saya pasang betul. Sini dekat sini, tengok, meletup. Dekat sini video, semua dekat sini. Nampak? Red, nombor satu, testman. Okay, abang tengok, bang, di free base ni, saya masuk. Abang tengok, saya tak usik apa tau, sebab tu saya buat video. Saya buat video sebab saya nak, jangan orang salahkan saya. Saya buat video sebab ada bukti, jangan orang salah sama saya. Saya belum on apa-apa lagi. Saya off. Ini baru beli. Ini baru. Saya off. Belum on apa-apa. Abang tengok eh. Red. Nombor satu. Red in. Ni red in eh. Red in. Red out. Betul. Abang pun wireman kan. Abang main internet. Abang mesti tahu kan. Nombor dua yellow. Yellow. Tiga blue. Ni blue. Blue. Neutral. Ni neutral eh. Nampak? N. Neutral. Neutral. Pasang, tak ada masalah. Macam mana saya buka, macam tu saya pasang balik. Ini ada short. Selama ni, dia tahan aja. Sekarang bila saya datang, saya buat, boom, dia tutup. Dia tunjuk masalah sebenar dia. Okay bang, kita settlekan bahagian luar dulu. Meletup ni, Farid, nampak tu? Nampak hitam. Nampak hitam. Nampak hitam eh? Nampak sini, nampak? Hitam. Nampak hitam. Saya tak buat apa-apa lagi. Saya just buka yang lama, saya pasang yang baru. Saya offkan offkan dia punya breaker ni, saya offkan dia. Dia punya apa nama ni, pedal ni. Saya just onkan macam biasa saja dan meletup. Saya belum buat apa-apa lagi. Betul bang? Abang nampak bukti ya? Video pun ada, abang pandang dengan mata abang sendiri punya ya. Okey, kita tak boleh on, dah dua kali kita on dia letup. Kita kena cari dulu punca dia dekat mana. Jeffrey, dia punya macam ni eh. Sebab lain semua on kan? On, dia satu off kan? Okay, kita cek dulu eh. Ambil test pen kat sini. Okay, saya rasa ini bukan first time ni Bang Jupri. Ini pun pernah terbakar ni. Nampak kes, macam kes terbakar ni. Eh, hitam tu. Ni pun dah, macam pernah kena terbakar. Ini bukan first time kan? Maksudnya sebelum ni ada kes meletup juga kan? Itu saya tak tahu pun. Okay, nampak. Ada tak? Tak ada. Okay, ada eh. Maksudnya, red ada. Yellow ada. Blue ada. Dekat TMB tak putus. Dekat sini. Dekat sini. Kabel ni kita kena buka dulu. Kena check dia punya kabel. Kalau TMB putus ni, masalah. Ada eh. Clear nampak? Clear? Abang Jeffrey boleh belajar juga lah. Tengok juga saya buat macam mana. Okay, ni main. Jangan kacau. Kita akan buka yang sini. Kita ada. Tak ada. Tak ada. Tapi confirm kan bang? Abang confirm tak? Kalau tak confirm, saya jumping. Tapi yang semua lain kan okey kan, itu saja yang turun. Ah, dia je turun, ikutkan logik dia lah. Eh. Abang rasa ambil kabel jumping lah. Kabel jumping kita pastikan dulu betul tak wire ni ke blok D punya. Memang abang cakap saya pun tahu dia buat dia ni yang trip. Maksud dia punya lah. Tapi kita nak pastikan betul-betul. Tapi kalau pastikan saya saya tak yakin bawa pasal apa. DB apa dia tu bang? DB L1 COM 1. Bang tutup ke bang cover tu? DBL Common 1. Okay ni. Betul lah. Ikutkan logik dia punya lah Common 1. Tapi abang nak check dulu. Ambil wall jumper, kita jumper dulu. Buat kerja biar proper. Tak mau ikut label memang betul. Ada label untuk rujukan kita. Tapi kita mau betul-betul check dulu. Tak mau buat silap. Okay, ambil kabel jumper, kita jump dulu. Ikutkan, kita tak perlu buka wire. Puan Jupri, kita tak payah. Nak mau test, tak payah buka wire. Tak payah buka wire pun. Di sini boleh kita boleh test dia punya continuity, dia punya insulation test boleh buat. Tapi lebih baik kita buka wire. Eh, buka wire jadi tak ada siapa boleh argue. Dan sebab tak kita buka wire.
Jonas. Datang nampak ni, ni Man. Sini. Nah. Nampak tak tu? Dismantle wire pun sebenarnya banyak free. Tapi dalam video ni nanti Mr. Jason akan tengok, mungkin pengetua akan tengok kan. Mungkin ramai lagi management akan tengok. Jadi mereka bukan orang teknikal macam kita. Kita faham. Mereka bukan belum tentu faham. Jadi kita buka satu-satu ni sebab tak nak ada IQ, tak nak ada pertikaian. Jadi semua orang boleh faham kan. Okey, kita buka macam nampak. Buka. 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 Okey. Farid, ambil dia berjumpa. Test dari sini ke sana. Betul tak dia punya? Okey. Ni, tengok sini. Kosong. Betul? Jawab. Nampak kosong? Okey. Bila kosong, bermaksud angkat tu, benda tu. Okey, Red, tasken pada Red. Dah. Okey, jawab. Okey dah. Red. Sini. Jawab sini. Kalau nak juga. Okey, tasken pada Red. Okey. Dah. Okey, mai sini. Tasken pada Red sini. Tasken, clear nampak? Red kan? Incoming dia tadi dekat sini betul? Ni incoming dia going kat sini. Jadi dia akan sambung dekat sini lah. Reading apa? Reading dia apa? Kosong, kosong tak? Kosong. Kosong, maksud dia punya. Yellow, yellow Farid. Yellow. Okay, yellow. Yellow, sini. Kosong tak? So, nampak video tu? Clear? Nampak. Kena clear kan nak tunjuk dekat Mr. Jason eh? Nak tunjuk dekat manager, dekat bos? Clear. Okay, blue Farid. Blue. Blue sana. Clear tak? Clear. Alright, sini. Kosong tak? Kosong. Kosong. Alright, maksud memang betul dia punya. Okay, kita akan buka yang sini punya. Kita akan buat quantity test. Amy, keluarkan quantity test. Dah. Oh, kuning. Dekat sini nampak. Baju free. Ya. Sini nampak tu, baju kuning. Dekat ni. Oh. Man. Ha. Dekat Aman. Ya. Nampak baju kuning. Nampak yellow face. Ni, tepi ni nampak. Nampak tak dia terbakar tu? Kalau kabu tekan Man, tekan sekali. Macam tu. Nampak ni. Warna kuning. Okey, warna kuning. Okey, tapi kita check dulu betul. Kita check dulu. Kita buka dulu. Pakai akun. Oh, Allen key. Ambil Allen key. Dia pakai bintang lah. Dia pakai Allen key. Ambil Allen key. Okay, kita guna Allen key. Kalau tak ada video tadi Yubri, nanti orang salahkan abang. Ya. Ha, kan? Betul tak Yubri? Uh-huh. Nanti orang salahkan saya kan? Abang kan? Okay. Walaupun dah keluar, kena buka banyak sikit. Bagi player. Cepat. Cepat. Okey, cabut. Dulu. Clear. Clear. Zoom. Zoom. Video tunjul. Okay, quantity test. Ambil quantity apa? Insulation test. Insulation test.
Okay, right, so. Nama sini, Jirik. Sini apa? Man, video tu paling penting tau sebab Jason. Farid ambil video, Farid. Nah, Farid. Okay. Okay, cantik. Tengok dah, dah cabut eh. Sana. Kita dah buka. Nampak? Dah buka eh? Nampak, Mi? Okay, dah buka eh? Pastikan jangan touching. Ni tak boleh touching. Nampak tu? Asik, asik kan dia? Jangan touching. Okay, tarik jatuh yang banyak. Susah nak pasang balik. Okay, baik. Mana nak tanda? Janji je. Lepas je. Janji jangan touching sudah. Lepas. Alright. Tak touching kan? Eh? Okay, main sini. Bang, Mak Jufri. Benda ni kena beli. Minta Mr. Jason beli untuk maintenance. Ada tak benda ni? Tak ada, kena beli. Eh? Probe dengan probe. Kosong. RM500. Red dengan yellow. Okay. Red dengan blue. Okay. Blue dengan yellow. Okay, tak ada masalah. Blue dengan yellow, tak ada masalah. Sekali lagi. Blue dengan red, tak ada masalah. Red dengan yellow. Clear zoom bawah ni. Nampak? Kosong. OL. Clear eh? Sini nampak, sini nampak. Neutral pula. Neutral. Neutral ni pun kita kena buka juga ni. Tak boleh. Neutral tak boleh. Okay, buka dulu neutral. Sempit betul cara buat kerja macam ni. Sempit susah, leceh nak buat kerja lah macam ni. Alright. Okay, ambil kebijan apa, pastikan ini neutral dia eh. Neutral dia. Neutral daripada main MDCB main. Okey, jadi ni neutral dia. Kita jam sekarang. Man tapkan kabel tu dekat neutral ni. Pegang tap neutral. Tap jangan sentuh, tak apa, tap je, pasti kena tau. Okey, boleh. Kabel mana? Jom kabel. Dah tap ke, Man? Okay, tengok Man tap. Betul Man. Betul. Dah. Okay, main sini. Ada, kosong. Clear? Kosong? Okay. Alright. Okay, yeah, saya tak nampak. Sekali lagi, kosong? Okay. Okay, ni dia punya. Okay, kita test. Random. Pegang ni. Test probe dengan probe. Okay, clear, kosong. Okay. Neutral dengan red, berapa reading? OL. OL, tengok. Yeah. Okay, tak ada masalah. Neutral dengan yellow. OL. Ha? OL. Neutral dengan blue. OL. Tak ada masalah. Kabel okay, tak ada masalah. Baju free. Kabel tak ada masalah. Kabel tak ada masalah. Mungkin internal. Nanti kita check balik. Okey. Kita ketat balik semua, kita ketatkan dia. Pakai lengki ketat dia macam ni. Macam tu. Okey, kabel main tak ada masalah. Kabel main tak ada masalah. Okey. Sekejap. Thomas. Kuat. Player kuat. Kuat eh. Okay, kita masukkan neutral pula.
Kuat. Kuat. Video kali paling penting tu. Video kali paling penting. Kuat. Sebab Mr. Jason, manager nak tengok eh. Okay. Super kuat eh. Kita syak, tadi kita syak external. Tapi external cable tak ada masalah. Okey. Dan masa saya on tadi, Abang Jupri on aircon kan? Aircon, plug, kipas, lampu, equipment, segala benda untuk 8 biji kelas semua Abang Jupri on kan? Betul tak? Dan saya sengaja tak offkan breaker sebab saya nak tengok apa kesan dia. Jadi, Abang tak payah offkan itu balik. Itu off kat sini je. Okay, jadi set off kan semua. Eh? Set off kat sini semua. Clear? Clear. Okay, semua set off eh? Off. Tapi 8 biji kelas tu, sini je kan? DB ni je kan? Okay, mesin sekat video. Clear? Okay, jadi ni macam free. Kelas dia ni kan? Satu, dua, ni lah kelas sederet ni lah. Ni blok D lah ni. Jadi sini semua blok D ni, DB ni tu. Alright, meh. So. Okay, kita offkan semua. Clear? Lampu ni dah letak ni ya? Okay, offkan semua. Nampak? Clear? Okay, sini. Sini. Okay. Jauh belakang sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa on kan ni? Mana dia on? Bismillah. Okay, Alhamdulillah. Ambil test pen. Cepat, test pen. Ada api? Ya, dia boleh. Ada api? Okey. Ni? Ya. Nampak? Red? Ya, okey. Yellow? Nampak? Ni nampak tak ni? Okey, nampak. Blue? Clear? Yeah. Red, ada api? Yep. Ada api red? Okay. Yellow? Right. Blue? Okay. Okay. Jauh sikit. Tapi pastikan fokus kat sini semua. Farid, sini belakang. Yep. Tutup ni. Okay. Yep. Saya dah offkan semua eh. Bang eh, baju pi eh. Saya dah off semua eh. Ikut kan kalau internal problem pun dia takkan meletupnya. Sebab saya doakan semua. Bismillah. Alhamdulillah. Sekali lagi. Internal. Sistem dalam kelas ada problem. Off. Clear semua nampak semua ni? Abang, panjang gerak. Ah, situ je. Jam gerak. Nampak? Off semua. Okay. Masuk. Okay. Test power. Ada? Blue. Ada? Okay. Yellow? Okay. Red? Okay. Dia masuk dekat sini. Red, yellow, blue. Neutral tak ada, betul. Okay, kita onkan RCB. Sebab tu penting pakai glove tebal-tebal bang. Macam membeli eh. Kita tak tahu bila nak meletup macam tadi. Mana tahu nak meletup? Kan? Bismillah. Tak trip. Tekan. Tenang. Dekat. Zoom. Lagi sekali. RCB ni walaupun hitam terbakar tapi dia masih baik. Saya on kan? Okay. Okay eh? On.
Tak ada masalah. Jadi saya akan on satu-satu. Abang dah on semua kan tadi? Satu-satu. Bismillah. Alright. Alright. Ini lampu punya circuit. Oh, kenapa si 20 pakai lampu? Clear nampak si lampu nyala? Nyala? Padam. Nyala? Padam. Sini. C20. Salah ni. Okay, Mr. Jason. Encik Jason. C20 tak boleh untuk lampu eh. C20 untuk soket plug, water heater, aircon. Clear? Zoom tak? Ni C20. Okay. Okay. Nanti, nanti cek balik eh. Bang Jepri cek balik eh. Okay, lampu. Alright. Ah. Okey, ni kontaktor. Kontaktor. Dia biasa kalau satu-satu macam ni, susah nak jumpa. Dia macam tadi senang. Ha. Abang pernah try kan? Abang pernah try macam ni kan? Tak jumpa kan? Ah, macam ni susah nak jumpa. Nasib-nasiblah. Pak, tak jumpa. Dia kalau macam dia cara susah nak jumpa. Dia macam tadi satu kali, pom. Kita tunggu 10 minit. 10 minit, semua sistem dekat classroom sudah function. Nanti kita cek balik satu-satu. Okay. Saya dah tunggu 10 minit. Bantu Pri, eh. Saya tunggu 10 minit. Dia tak trip. Kenapa tunggu 10 minit? Sebab tu untuk aircon. Kalau aircon punya masalah, biasa dalam 10 minit dia akan tendang dia. Kalau hal dia dah besar lah, tapi kalau problem dia kecil, dia masih yang lagi lama lah. Tapi pukul 6 pagi memang dah on aircon ke? 6 pagi? 6.30 sampai kadang-kadang masuk, ada yang masuk awal saya juga kadang-kadang. Yang pertama kan lampu aircon. Okey, lampu aircon. Jadi saya tunggu 10 minit, aircon tak ada. Lampu kipas pun tak ada. Sebenarnya dia ada, tak jumpa. Sebab tadi masa mula-mula saya switch on semua MCB, saya switch on semua ke atas. Saya onkan MCB, dia meletup. Bermaksud, dia ada shorting. Memang RCB saya off. RCB tu saya shutdown, saya offkan. Tapi kenapa dia letup? Sebab dekat RCB pun ada minor leakage. Dekat switch lampu ada, switch lampu kipas ada minor leakage. Dekat RCB ada minor leakage. Dekat MCB tu ada minor leakage. Dekat breaker semua ada minor leakage. Walaupun dalam keadaan dia switch off, tapi bila ada minor leakage, dia akan masuk juga. Bila dia detect ada short, dia akan mentuk. Ha. Jadi, bila kita check wire external, semua okey. Wire tak ada masalah. Wire besar tak ada masalah. Lepas tu, kita offkan breaker. Offkan MCB semua ke bawah. Shutdown dia. Kita on kembali MCB, tak letup. On RCB, tak letup. Maksud problem dia dekat internal. Dekat dalam antara 8 kelas ni atau dekat depan ni. Dekat luar ni semua. Cuma mata aku halus, leakage. Dia halus, hair leakage. Bila dia close dia, dia close, dia akan trip. Bila dia open, dia tak trip. Jadi ada satu cara nak cari, tapi dia tak tepat. Nak tepat, saya kena buka ni. Video ni untuk Mr. Jason tengoklah. Untuk saya kena buka, lampu-lampu ni semua kena buka. Kena dismantle kan, tinggal wire saja. Baru kita boleh check betul-betul mana yang leakage. Tapi macam ni lampu dah pasang, takkan nak buka. Saya datang bukan buat kerja repair. Saya datang buat troubleshooting, buat nak check aja. Nak troubleshoot, check, cari punca aja. Jadi kita akan trace daripada DB sampai ke point saja. Maksud Abang Jupri kena buka balik. Mana-mana plug semua dicabut. Mana-mana soket plug, kepala plug dicabut. Kepala plug cabut, switch lampu kipas kasi off. Switch lampu kipas kasi off. Aircon semua kasi off. Jadi kita check daripada DB sampai ke internal switch saja, sampai switch saja. Daripada DB sampai ke soket plug saja. Daripada DB sampai ke incoming aircon saja, incoming switch aircon. Daripada switch ke aircon tak dapat nak check sebab aircon ada coil. Kalau kita check dia memang akan ada reading, tapi sebenarnya dia tak rosak. Okay.
Okey, sekarang ni sama-sama semua masuk balik dalam 8 kelas ni. Mana plug cabut, switch semua off, aircon semua off. Kita nak check pakai satu cari yang lain pula. Okey, kita semua kelas ada 8 kelas dekat sini, semua kita dah dismantle. Kita tengok dekat sini. Switch kita off, aircon kita off semua. Itu off. Projector tu kita cabut dah semua. Semua kelas kita cabut. Jadi semuanya dah dismantle. Kalau ada leakage, kita check nanti ada leakage. Saya ulang eh. Jadi Mr. Jason atau siapa yang tengok video ni kena take note benda ni. Lepas saya dah dismantle semua, saya check kalau ada leakage, itu leakage yang pure. Leakage pure dari DB sampai ke Swiss, dari DB sampai ke plug, dari DB sampai ke incoming aircon. Leakage yang pure. Dan leakage pula ada dua ada dua sifat. Satu leakage dengan M, satu leakage tiada M. Kalau leakage tu dia tak ada M, leakage tiada M, dia leakage kosong, dia takkan trip. Dia leakage tapi dia takkan trip. Tapi leakage yang ada M, leakage bersama M, baru dia akan trip. Saya guna insulation tester. Insulation tester meter tu dia tak boleh detect. Dia tak boleh detect. Meter yang saya guna untuk test, insulation tester meter, dia tak boleh detect sama ada leakage tu ada M ataupun tiada M. Saya ulang, meter yang saya guna, dia tak boleh detect leakage tu sama ada bersama M ataupun dia tiada M, tak boleh detect. Dia detect leakage sahaja. Jadi mana-mana leakage yang saya jumpa, saya akan dismantle semua. Satu. Keduanya bang, lepas saya dismantle, kalau ada lah, kalau ada leakage saya dismantle, kalau tak ada tak perlu dismantle. Kalau semua dia okey kita dah buat, lepas ni trip lagi. Bermaksud, saya ulang lagi sekali sebab saya takut orang tak faham, saya ulang sekali lagi. Lepas kita dah cabut dismantle kepala plug, laptop dah cabut, switch dah off, semua dah cabut, maksudnya dah kosong. Direct daripada DB ke point saja. Kita dah selesai, semua dah check, dah jumpa, dah dismantle semua. Lepas ni, lepas saya balik, pukul 6 besok dia trip lagi. Bermaksud, shot tu berpunca dari selepas Swiss. Bermaksud, dari Swiss sampai ke lampu. Atau dari Swiss ke kipas. Ataupun, kalau aircon, dari Swiss ke aircon. Ataupun kalau equipment-equipment lain, dari kepala plug sampai ke equipment. Mungkin dari kepala plug sampai penapis udara ke, dari kepala plug sampai ke komputer ke, sampai ke TV ke, macam tu. Faham eh? Okay. Saya akan check semua. Kalau dia trip juga, maksud punca external, bukan internal. Dari outgoing ke point. Faham tak semua? Jelas kan? Jelas. Okay, kita check sekarang. Saya offkan semua. Saya offkan semua eh. Saya offkan, misi lampu. Off, semua dah off. Ni pun saya offkan. Saya offkan. Ni saya onkan dulu, tenang matris. Okay, Min. Saya test. 500. Masukkan. On. Kosong. Okay. Earth dengan neutral. Neutral ni dia bersambung. Maksud atas bawah ni satu link, satu link lah. Eh, bang Iskandar. Ya. Yeah. Dikit tak? Tak ada. Padahal ni, wih, tunjuk ni probe ni. Ni. Satu probe dekat neutral, satu probe dekat earth. Reading dia over 1 to reading. Ni, reading kat meter over 1 nampak? Bila over 1 dia okey bang eh. Dia jangan below 1. Satu ke bawah tak masalah. Okey, dekat neutral tak ada masalah. Sekarang saya check dengan live. Ni semua bersambung eh. Ni besar. Ni red, yellow, blue. Okey. Red dulu. Tak ada cun. Okey, cantik. Oh, tak ada masalah. Yellow? Ada. Cantik juga, tak ada masalah. Okay. Blue cantik. Earth dengan live tak ada masalah. Earth sekarang neutral dengan live. Neutral dengan red. Cantik. Neutral dengan yellow ada. Okey. Baru saya cari mana. Nanti kita onkan dia. Okey. Ni mi eh. Tak, lampu. Ada switch lampu tak off ke bang? Semua
Sebab neutral, neutral dengan last, kalau touching dia akan letupnya. Dia akan automatic letupnya. Dia tak akan ada tukar lampu punya. Ada yang tak off ni lampu ni. So lampu tak off ni. Sekali ni. Clear? Kosong kan? Okay. Change light dulu. Ni pun ada. Ni pun ada. Ini pun ada. Yellow. Okay, emergency light. Emergency light kot ni. Kan? Ni emergency light sebab neutral dengan live, kalau dia touching, dia letup terus. Neutral dengan live, kalau dia touching, dia akan terus tendam. Tahu, dia takkan tunggu lama macam ni. Rasa emergency light ni. 1, 2, 3 ni. 4 ada bukit emergency light lah. Mungkin lah eh. Okay, neutral dengan blue. Ada tak ni? Okay. Tak ada. Okay, face dengan face. Ingat, ingat eh nombor ni. 2, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 4, 5, 8. 2, 4, 5, 8 eh. Dari kiri. Dari kiri. Dari kiri, cepat jalan. Okay, face dengan face. Red dengan yellow, tengok. Okay. Okay, red dengan blue. Okay. Okay. Yellow dengan blue. Okay. Yellow dengan red. Okay. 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 Oh. Okay. Okay. Tak ada masalah bang. Semua okay. Alhamdulillah. Semua okay. Itu emergency light kot. Mungkin emergency light. Emergency light ada menyala kan? Okay, ni mungkin emergency light. Ah, sebab kalau neutral dengan live dia letup dah. Dia, kalau dia short dia letup. Tadi dah. Okey, ini saya check. Nanti video ni abang bagi tahu dekat apa? Dekat Encik Jason. Wiring dari DB sampai ke ini belum. Okey, betul. Dari DB sampai ke plug macam DB ni. Ni. Okey bang, betul bang. Pandai kamera. Ya. Yeah. Dari DB ni sampai ke plug, tak ada masalah. Dari DB ni sampai ke suis lampu, kipas, tak ada masalah. Dari DB ni, sampai ke suis aircon, tak ada masalah. Semua perfect, semua cantik wiring. Kalau dia trip lagi, itu punca dia dari suis ni, dari suis sampai ke lampu kipas. Dari suis sampai ke lampu kipas. Wire mungkin ada wiring short dekat situ. Sebab sekarang kita offkan suis. Kalau dia short juga, dia trip juga, mungkin dari plug, kepala plug, mungkin ada couple plug sudah masuk sama dia, equipment yang masuk sama dia, mungkin equipment ada problem. Kalau aircon pula, mungkin daripada suis ke aircon. Macam tu. Eh? Itu kalau nak check bukan senang. Itu kena buka semua. Itu kena panggil balik buat troubleshooting. Ini saya panggil, ni check saja. Saya check, saya check punca. Yang itu kalau nak check betul-betul, kena panggil saya. Kena buka. Semua lampu kena buka. 8 biji kelas bang. Berapa puluh biji lampu tu. Kan? Lampu kena buka. Aircon kena buka. LED slab semua kena buka, wire, tinggal wire saja, baru boleh check satu-satu, baru dapat result yang tepat. Jadi, pemeriksaan saya dekat sini, saya dah check dengan alat saya, memang lengkap, memang tepat, abang pun tengok, ada video. Dari DB ke incoming, tak ada masalah. Kalau dia trip juga, itu dari incoming ke outgoing. Dari incoming ke outgoing. Dari switch ke point. Baik, boleh faham? Abang nampak tak habis saya cakap ni? Faham tak? Okey. Abang tengok balik pukul 6 pagi ni macam mana. Ya, ini saya bagi abang lah. Dekat sikit ni. Okey, ambil yang lama tu. Tolong. Okey, masih baik. Okey. Abang pakai ni 0.3 tak boleh. Dia lambat ada hal dia lambat buat trip. Ni saya bagi abang free lah. 0.03 saya bagi. Eh, nampak bang? Cepat. Okey, 0.03. Ini paling bagus. Semua DB ni RCB waktu kain size. Senang motor ada problem. Macam tu. Ha, jadi saya memang ada short. Tadi mula-mula kita check dia dah meletup kan. Om pum, meletup dua kali letup. Memang ada short. Memang ada short. Tapi bukan short dari DB ke incoming. Dia short daripada outgoing. Yeah? Tak tahu yang mana, apa benda tak tahu. Itu kena test satu-satu. Apa maintenance itu abang kena cari. Saya sudah cari, saya sudah pastikan, sudah sah, semua okey. Incoming dari DB ke incoming tak ada masalah. Yeah, kita check sekali lagi ya. Yeah? Okey. Ni kita on yang dia. Abang nak off semua kan tadi kan? Kita off kan?
Tak ada masalah. Tak ada masalah. Okay, abang nak test sikit lagi. On balik semua. Nak test sikit lagi? Nak on semua ya. Okay. On semua, kita ni saya dah balik. Kita test sekali lagi. Kita buat macam tadi. Pasang balik projektor punya, aircon, lampu space. Pasang balik semua. Kita test satu kali lagi tu, letup lah. Boleh ya? Okay, buat balik. Sekarang saya sudah buat macam mula-mula tadi. Saya kasi on semua. Aircon, projektor, lampu, komputer, semua kasi on satu kali balik. On, kita mau tengok dia meletup ke tak letup. Kalau dia letup, maksud ada equipment seorang shot. Saya onkan semua. Ni pun saya on. Okay, fokus. Ready? Yep. Ready? Alright. Ready? Okay. Tak ada. Masa kita on tadi mula-mula, dia close. Shot tu dia rapat. Dia touching left dan neutral. Sebab dia letup. Tapi sekarang, shot tu dia sudah renggang. Tak tahu nanti bila dia mau rapat balik. Macam tu. Sekali lagi test. Test pen? Test pen. Ni? Dalam bed. Tu, test pen cepat. Sekali lagi ya, kita test. Off. Okay. Okay, tak ada masalah. Ini bukan internal. Ada mungkin equipment, mungkin outgoing punya masalah. Incoming, dari TV sampai incoming, yang dia punya basic wiring semua okey. Saya telah check. Semua ada proof kat video, nanti kita masuk video, kita bagi. Okey, jadi nanti tu equipment, nak trace bukan senang. Nanti kalau beritahu cikgu, beritahu teacher. Kalau contohlah, dia onkan komputer, dia turn on, switch on komputer punya plug, dia terus trip. Mark itu okay. Equipment. Okay, maybe teacher kan, cikgu, dia switch on projector. Dia switch on projector, terus trip. So, dia report cepat. Maksud, mark itu projector dulu. Boleh ya, macam tu. Itu cara. Mau trace satu-satu bukan senang. Sebab bila kita tak trace, dia jadi. Bila kita mau try cari, dia tak jumpa. Macam tu. Okay, ada apa mau tanya lagi misalkan lain? Tapi kalau kita kata macam pagi ni. Okay, kalau dia terus on trip, terus buat video call sama saya. Baju free ya. Terus buat video call sama saya. Abang jaga kan, maintenance. Nanti pukul 6, bila on dia tenang, call biasa dulu, call banyak kali. Sebab saya kadang-kadang tak jawab call, saya sibuk. Call banyak kali, kalau saya tak, urgent, saya akan jawab. Nanti buat video call, masa on tu, buat video call. Saya mau tengok video call. Itu trace, senang mau trace. Tapi masalahnya, dia turun naikkan itu lagi senang. Lepas itu tunggu 10 minit atau setengah jam, turun. Itu susah mau trace. Kita susah mau trace. Kalau naikkan tendang-tendang. Kalau naik tendang-tendang, senang mau trace. Kalau buat tunggu, sebab kadang, ini. Kadang dia trip, kadang tak trip. Macam malam sekali je trip. Sebab ini macam kali. Sebab ni saya check, earning okey. Biasa yang trip semacam 10 minit, 20 minit atau satu hari 5 kali dia trip, itu punca earthing. Ni earthing yang problem. Tapi saya check earthing tak ada masalah, earthing okey. Perfect, cantik, tak ada problem apa pun. Jadi mungkin daripada equipment. Jadi kena make sure equipment apa yang sedang guna waktu tu. Kena mark dia lah. By the way and tear, kadang-kadang mungkin dah lama sangat dia rosak lah. Okey, macam kalai, okey, Tuan Jufri, kalau tak ada apa lagi, Kita cuba ini abang dah beritahu. Ini baru nanti, Abang Jufri tukar semua yang 0.03, semua tukar 0.03. Tak mau pakai 300 lagi. Semua? Semua tukar. Pakai 300 ni besok, problem dah teruk, dah rosak, baru dia trip. Tak mau, kita mau dia baru sikit, hal dia trip. Abang ada buat calibration? Calibration untuk apa tu, Mr. Kalai? Dekat ni, LV semua. Oh, kita ada orang lah. Ada orang. Ada orang.